warahmatullahi wabarakatuh ya selamat petang terima kasih kepada datuk speaker terima kasih kepada menteri dan saya mengucap terima kasih dan tahniah kepada kementerian yang telah pun mengambil satu daya usaha untuk membuat satu pindaan terhadap rang undang-undang akta keganasan rumah tangga 1994 ini sesuai dengan kaedah yang dipegang oleh Islam, yaitu daftar teror, muqaddam ala jalil maslahah, yaitu kita nak menolak kemudaratan yang lebih awal lebih dahulu untuk kita nak mengambil maslahah, terutama di dalam soal pembelaan kepada golongan wanita. Walaupun kita faham dari segi statistik yang ditunjukkan oleh PDRM Daripada tahun 2014 hingga 2016 Terdapat 15,617 kes 74%-nya ialah wanita dan 26%-nya ialah laki-laki Semua ahli parlimen tadi agak terkejut apabila ada orang laki-laki yang terlibat dalam kes penderaan ini nanti walau bagaimanapun kes itu mungkin agak terpencil dan, dan pada kita tak sepatutnya berlaku jugalah dalam sama ada berlaku pelaki-laki ataupun kepada wanita ianya ialah merupakan satu lambang kan, keruntuhan di dalam rumah tangga kerana kita tahu kalau macam ini punya rupa bentuk, macam mana kita nak membentuk negara kita yang lebih baik dan yang akan menjadi mangsanya ialah anak-anak Sebab tu kalau kita cek pelajar-pelajar di sekolah-sekolah Yang mengalami masalah disiplin Yang pertama apabila kita lihat Ialah mak bapak ni ialah terdiri dari kalangan orang yang ada masalah Jadi sebenarnya di sisi psikologi sebenarnya Kanak-kanak ni walaupun dia kecil pertengkaran pergaduhan antara mak dengan ayah tu sebenarnya dipahami oleh anak ha? dipahami oleh anak walaupun mereka masih kecil lagi ha? tapi itulah dia akan memberikan kesannya kepada besar nanti akhirnya mereka telah terlibat dalam kes-kes juana kes-kes vandalism yang berlaku di dalam negara kita ini berpunca daripada soal keruntuhan rumah tangga yang berlaku dan begitu juga kita melihat bagaimana peningkatan yang dilaporkan oleh Jabatan Kecemasan dan Trauma Hospital Kuala Lumpur. Nah, setiap bulan telah pun meningkat sampai 150 kes satu bulan. Kalau dulunya hanya 10 hingga 70 kes saja. Datuk Speaker yang saya kasihi, kita lihat di sana ada beberapa punca yang berlaku keganasan rumah tangga ini. Pertama ialah sikap laki-laki. Kita tahu orang lelaki-lelaki ni dia ada satu sikap ego dekat dia. Kerana kita bercakap ni kita seorang lelaki-lelaki termasuklah juga Datuk Speaker. Kita ni ada sifat ego ni ada kepada kita orang lelaki-lelaki yang tak sepatutnya ada tapi itulah sikap yang ada kepada kita. Kerana jarang kita lihat orang lelaki-lelaki ni dia nak ambil dengar pandangan isteri. Walaupun betul. Walaupun betul. Bagan Serai boleh bagi komen lah sikit Bagan Serai kan ya. Sebab tu sikap laki-laki ni kadang-kadang menyebabkan dia rasa di ego Maka akhirnya dia boleh bertindak dengan luar daripada peri kemanusiaan Yang keduanya ialah bahana daripada alkohol dan juga dadah Dan yang ketiganya kita tengok bagaimana kekurangan pegangan agama Kalau ada dari segi pegangan agama yang kukuh Maka tidak timbul Karena hari ini kita lihat ramai dari kalangan isteri-isteri yang berpangkat besar suami yang berpangkat kecil tetapi kalau dia memahami tentang bagaimana di dalam sistem rumah tangga walaupun dia itu berpangkat besar dari segi gaji dan sebagainya maka dia ialah sebagai seorang isteri yang perlu di sana adanya ketaatan eh kepada suami Maksud dia ketaatan-ketaatan di dalam perkara-perkara yang baik Dan dia tidak melakukan pada perkara-perkara yang dicegah oleh agama Ini faktor dia Ramai hari ini kalau kita lihat bagaimana pasangan-pasangan yang bahagia Yang kita lihat walaupun isterinya berpangkat besar Kadang-kadang bertarah sebagai jusa Suaminya hanyalah sebagai Sebagai pekerja biasa saja tapi mampu hidup dengan baik dan melahirkan generasi yang baik. Ini akibat daripada punca kurang Pegangan agama ni akhirnya inilah yang berlaku nah, Walaupun kita lihat kadang-kadang suami isteri itu berpangkat jusa Tetapi oleh kerana pegangan agama tidak ada Akhirnya berlakulah juga seperti mana keganasan dalam rumah tangga Begitu juga faktor lain ialah kerana faktor masalah ekonomi Masalah ekonomi nah, Ini kadang-kadang kita lihat berlaku apabila berlaku masalah keruntuhan ekonomi seperti pembuangan kerja, ditamatkan kontrak dan sebagainya kadang-kadang gangguan emosi ini berlaku suami, isteri pula kadang-kadang tak faham minta tuntutan macam-macam dia minta, laki-laki pula dia emosi jadi akhirnya berlaku perkara yang tak sepatutnya itu berlaku dan begitu juga faktor yang lain juga ialah kahwin, lebih maka kadang-kadang kemampuan yang tidak ada Bekerja hanyalah sebagai yang cukup untuk sara anak isteri seorang dua Seorang anak atau dua orang anak Tapi mereka telah berkahwin Sifat orang perempuan ni kita tahu antaranya ialah sifat Kuengkut cemburu ha? Ya? Maka laki-laki saya sebut tadi dia ada sifat dia Ialah sifat yang untuk marah dan sebagainya Maka akhirnya kita lihat berlakulah tindakan-tindakan ganas Yang tak sepatutnya berlaku kepada orang apa, perempuan dan akhir sekali kita tengok puncanya ialah Kerana ada di sana pihak ketiga Ini pun sebab banyak berlaku kita lihat Saya banyak kawan-kawan saya dan kebetulan abang saya adalah merupakan seorang naik kadi Imam di kampung Banyak kes-kes yang dirojoknya kadang-kadang ada pihak ketiga Yang mengganggu hubungan rumah tangga Akhirnya berlakulah Emosi itu berlaku Maka kita tengok di luar kemanusiaan yang mereka lakukan Datuk Speaker Jadi persoalan saya nak tanya juga kepada Menteri Apakah penderaan itu hanyalah sama ada kepada suami atau isteri Hanyalah penderaan dari segi sudut fizikal semata-mata Karena di sana ada juga Apakah ini tak boleh termasuk dalam maksud penderaan Karena ada yang suami isteri yang tidak mau bercakap Kadang-kadang tak mau bercakap Sampai Bertahun pada datang tak orang bercakap Tapi tak bercerai Adakah ini juga termasuk dalam kategori Kesalahan yang boleh dianggap sebagai satu penderaan Kepada keganasan rumah tangga Yang kedua ialah apa Membelakangkan isteri atau maling muka Semasa berada di atas katil misalkan katakan. Maknanya tidak buat hal masing-masing Nah Ini benda yang kita lihat ada kes-kes yang berlaku begitu ini ada adakah ini juga termasuk dalam kategori penderaan? Yang akhir sekali pertanyaan saya ialah berkenaan dengan ada mereka yang mengutamakan perempuan lain tapi mereka tidak bercerai sebagainya tapi membakan berlakunya sana gangguan emosi terhadap kepada wanita itu tadi. Jadi sini ada beberapa cadangan yang saya nak mencadangkan. Yang Ia pertamanya ialah kena segera kes-kes yang melibatkan soal Keganasan rumah tangga ni kena disegera Kalau boleh kena ada mahkamah khas ha, Untuk nak selesaikan Persoalan yang membabitkan Soal keganasan Dalam rumah tangga ini Yang keduanya ialah cadangan saya Ialah supaya di sana ada Rumah pelindungan ha, Dalam masa yang segera ha, Kerana kita tahu apabila suami isteri Terutamanya kita rojok kepada isteri Dia buat satu report Mungkin antara bendanya ialah dia nak balik rumah Mungkin tak balik lah Okey, Ganda. Si. Terus mikir. Ya, sila. Saya nak bertanya bagi gantang. Sedakah bagi gantang juga? Kadang-kadang masalah uh, ketidakkecekapan pejabat-pejabat kadi -pejabat di daerah-daerah juga menjadi punca kepada masalah keganasan rumah tangga. Kadang-kadang ada isteri yang sentiasa mengalami masalah, rojok pejabat kadi minta nasihat, Kadang-kadang selesai boleh masalah tu boleh selesai apabila penceraian berlaku contohnya Tetapi khadi kadang-kadang memberikan nasihat yang kadang-kadang tidak masuk akal Menyebabkan jalan keluar tak ada Dan dari masa ke semasa wanita-wanita ini -wanita terus mengalami masalah Dan nampaknya dalam banyak hal kadang-kadang pejabat-pejabat khadi juga tidak membantu Kerana ada kes-kes yang tertangguh bagi jelama Adakah uh, apa nama yang memang lihat bahawa di sana ada juga masalah di pejabat daerah, di pejabat kadi ini? Terima kasih. Saya setuju dengan pandangan daripada Sungai Petan. Gak gantang, imbang belakang. Kami sikit. Terima kasih uh, yang di, uh, Datuk Seri yang dipertua dan juga Bukit Gantang. Uh, saya ingin bertanya uh, dengan uh, Bukit Gantang iaitu tentang masalah-masalah kita sebagai wakil rakyat ni memang selalu didatang, didatangi lah dengan wanita-wanita ibu-ibu yang kena kepala terlipinggang besi apa tu pernah lah ya mengadu dengan kita memang betul setengahnya mengadu dengan kita pula daripada agensi-agensi uh, yang sepatutnya apa yang saya perhatikan Bukit Gantang, sebagaimana Bukit Gantang kata tadi mesti disegerakan saya juga mendapati ya, banyak aduan ini yang mengadu kepada kita ialah Pergi sana lambat prosesnya terlalu panjang Sehinggakan boleh menyebabkan perkara-perkara Sempat lagi hari mereka mengadu tu Sampailah tindakan diambil Sempat lagi mereka ni dibelasah dan sebagainya Dan keduanya ialah tentang uh, uh, ni Penangan Bukit Gantang Tentang kalau suami yang dipengaruhi syabu dan sebagainya Ini juga ini juga yang saya kita dapati Proses ini nak tangkap dia ambil tindakan orang kena suami yang ada pengaruh syabu ni macam-macam proses terlalu panjang sehinggakan akhirnya bila dah kata bagan serai tadi dapat tiga anak barulah kes diambil tindakan dan seterusnya penceraian dah akhirnya saya ingin minta pandangan Bukit Gantang okay, terima kasih sama seperti mana kes yang dibangkitkan oleh Sungai Petani dan juga Limbang... Uh, sebab tu kita harapkan supaya mesti ada blue ocean strategi ha, supaya membabitkan semua agensi-agensi ini supaya mereka ada SOP ha, di dalam menyelesaikan masalah sama ada pejabat kardi ke pejabat peguam negara ke polis ke dan juga jabatan kebajikan masyarakat menyelesaikan kita tak nak ha, perkara-perkara ini yang menjadi mangsanya ialah wanita atau mana saya yang, yang paling sedih sekali ialah bukan saja ibunya tetapi ialah Anaknya kita fikir anak Mak tu mungkin dah masa dah Mungkin dah lanjut tetapi yang paling penting Sekali ialah anak ni kebanyakannya akan jadi mangsa apabila berlaku Dan begitu juga Limbang Kadang-kadang pun, kadang -kadang pun saya heran juga Saya tengok orang kadang, kadang duduk dekat rumah tu Dia bergaduh na. Ini pengalaman saya tengok datang rumah abang saya Sebagai imam Datang rumah bergaduh dah bengkak semua Yang syoknya waktu naik atas motor tu elok Perjalanan daripada rumah Ke rumah abang saya tu agak jauh Elok jalan. Tongkat-tongkat motor dia terajang bini dia pula. Patutnya terajang bini dia jatuh dalam sungai awal lagi. Ha, ni pelik kan kadang. Ha, tu tapi Alhamdulillah lepas kita nasihat-nasihat pula. Dia baik elok. mengandung ha, ngandung pula lepas tu. Ha, nah, nah jadi tu satu perkara-perkara yang kadang-kadang. ialah -kadang, perempuan ni Allah Ta'ala beri kepada dia sifat. Sebenarnya sifat ketaatan. sifat ketaatan. Dia sifat taatnya ada kepada perempuan. Sebab tu Allah Ta'ala jadi perempuan ni isteri. Jadi dia tak jadi lelaki-lelaki kita pun tahu penggerak kepada pilihan raya ni kebanyakan perempuan yang taat setia yang tak ada belah bagi hal lelaki-lelaki ni kadang-kadang duk perabih bubu kacang dengan bubu jagung dekat markas dia perempuan ni dia rajin rumah rumah sebagainya dia memang taat dia dengar dia tak ada itu kita beri pengiktirafan kepada perempuan tapi kadang-kadang dia exploit oleh orang lelaki yang tak kenal jadi sebab tu juga yang keduanya ialah rumah perlindungan dalam masa yang segera saya sebut tadi ialah Ha, perintah perlindungan ini mesti ha, diberikan dengan segera. Kalau dulu mungkin detik payah agak prosedur lepas mungkin arahan daripada ha, pejabat tu kalau dapat arahan malam sebagainya pun boleh pindahkan ha, perempuan ni ke rumah perlindungan tadi. Dan yang ketiganya kalau boleh pun sediakan beri modal teroka ha, kepada kalau kita nak ambil tindakan pada suami itu antara sebab kadang-kadang wanita dia takut untuk nak report Masalah dia kalau suami dia kena tangkap nanti siapa nak bagi anak, nak beri makan itu dipikir. Sebab itu kita kena fikirkan juga untuk kita berikan Modal teroka untuk mereka mulakan penghidupan baru mereka. Dan yang keempatnya ialah pendidikan, pencegahan kepada masyarakat. Kadang-kadang saya tengok terutama di kalangan wanita yang berada di luar bandar kadang-kadang mereka tidak terdedah sebenarnya. Apa hak mereka yang mereka boleh buat. Hatta dalam konteks hari ini pun ada di kalangan wanita dia tidak faham dia ada hak dia dalam konteks kita katakan wanita Islam dia tak faham di sana dia ada fasah fasah ni dia boleh buat dia, dia fikir talak saja sedangkan Kutera fasah ni ialah kuasa daripada daripada pihak apa perempuan tapi dia tidak gunakan tadi ya umat kota raja bangun oh, ya. sila sila hmm, datuk yang betul -betul, terima kasih hmm. Bukit Gantang Bukit Gantang saya ingin bertanya Dalam Islam lah Suami yang mendera Isteri ini di segi syarat apa hukumannya Dan adakah Bukit Gantang bersetuju Suami-suami yang begini ini Kita pukul di kalayak ramai Seperti yang akan dilakukan di Kelantan Sebab di kalayak ramai Untuk memberi pengajaran dan pendidikan apa, Kepada kaum lelaki Supaya menjaga isteri seperti, seperti yang diamanahkan oleh Allah SWT Okay, terima kasih. Saya bersetuju. Karena itu adalah merupakan hukum takzir ni dia pulang. Macam mana prosedur untuk kita buat. Yang pentingnya untuk kita nak mengisahkan dia. Ha, kalau boleh pun kita letak dalam raga ayam tengah-tengah. kat terrific light pun tak apa. Beri tunggu saya ni pukul isteri. Biar orang tengok setiap hari pergi di jabat tengok muka dia. Ha, ini muka dera eh, isteri. Itu pun juga salah satu daripada cara boleh buat lah, selain daripada kita nak sebat ni tadi. Ha? Ha, jadi yang lainnya ialah soal apa saya sebut tadi ialah pendidikan hak tadi. Dan yang seterusnya ialah supaya jabatan kebajikan masyarakat dan juga pekerjaan berkaitan tadi tidaklah mereka ini hanya menjadi pegawai meja. Maksud dia ialah mereka mesti turun dan mesti pantau. Karena tak ramai pun dalam satu daerah tu. Yang saya sepahaman saya setiap dekat daerah tu dia ada jaga. Macam tempat saya ni pun dia ada tiga dun tu ada pegawai jaga ni. Dun-dun tertentu dan saya ingat kes-kes pun kes terpencil. Mungkin mereka ini boleh untuk turun bukan saja menjadi orang yang jadi pegawai meja. Semata-mata. Terima kasih kepada Datuk Speaker. Terima kasih kepada Menteri. Yeah. Uh...